que pise bien. Tinggal engine lah. Fine. Bising lah apa ni? Bising lah. Bising lah. Oh, kau tak sedap sangat bunyi tak apa? Alhamdulillah. Aku tak dengar engine aku je. Allah. Tengok betul lah kan? Kau nak kutip kau ke? Ini? Kau boleh pergi makan dulu, alamak, long black penalty, asyai. Yeesh!
Jangan. Kau okey lah kat belakang. Eh. Aban. Eh. Ini mah best sekali. Dekat-dekat dia semua. Eh, lagi. Okay, Valencia. Local live to Parc Fermé for interviews with the riders.